mobil, ne? Lagi. Dia moving ke apa? Tak lah, pedih sikit lah. Haa. Boleh dengar. Eh, satu masuk eh. Dalam. Satu dalam. Headshot. Mission accomplished. Good work. Boleh kita rock and load. Ada ni kat tangga. Connector kat atas macam. Ni. Ke ada orang kat atas. Mas kau berdua apa tu? Tak set eh. Mission failed. Kereta tu siapa ada? Mana tadi? Pantai pun dia! Kereta dua tu. Kereta dua. Dia masuk dalam je. Dekat dalam A tu keluar. Belakang dia. Mission accomplished. Rocket load. Fire in the hole. Fire in the hole. Hello. Dekat lagu dia pergi satu tempat ni. Kenapa tu? Mission accomplished. Rock and roll, no. I'll be alright. Kill. Ultra kill.
Headshot. A bomb has been planted. Mission accomplished. Oh, yeah. Rock and load. Ada satu ke dalam. Kau nak tahu dah. Kau nak lagi. Kau nak lagi. Datang eh. Dah. Satu dekat B. Satu dekat B. Satu dekat B. Satu dekat B. Ada lagi kau. Ada eh. Ada kena buat. Check dia. Dulu. Mission accomplished. Lah. Dia ni tu. M. Mission accomplished. Take no prisoners. Hey. Kita M bawah tangga. Kone kau sini. Double kill. Bawah tak. Nice shot. Long. Tadi dia kat long eh. Ada spawn.